Terima kasih pengerusi majlis, barisan hakim yang arif lagi bijaksana, menjaga masa yang setia dengan jam randinya. Guru-guru dan rakan-rakan sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Salam perkenalan daripada pencerita. Rugi kau tidak mendengar cerita saya pada hari ini. Kisah memotong kayu yang jujur menjadi tajuk cerita saya pada pagi yang indah ini. Kejujuran itu penting dalam hidup ini, kan? Oleh itu, besarlah harapan saya agar semua orang di sini pasang telinga dan mengambil iktibar daripada cerita ini. Begini ceritanya. Tersebutlah kisah nun jauh di pedalaman. Tinggalnya seorang pemotong kayu yang tua dan miskin. Adapun kemampuannya hanyalah mencari rezeki dengan menebang pokok yang sederhana besarnya untuk dijadikan sebagai kayu api. Hanya istinyalah peneman hidup saban hari tanpa dikurniakan anak. Dijadikan cerita takdirnya pada suatu pagi. Pergilah siswa tersebut jauh ke hutan untuk mencari kayu api. Tidak seperti kebiasaannya, kali ini si istri tidak dapat menemani si suami kerana sakit. Maka ke hutanlah siswa itu seorang awal pagi sebelum terbitnya mentari. Seharianlah siswa itu menebang pokok dengan kapak bistingnya yang telah uzur seuzur usianya. Sehinggalah kepenatan tidak jua dia berhenti. Tiba-tiba genggamannya menjadi semakin lemah. Lalu terlepaslah kapak kesayangannya dari tangannya, lalu tercebur ke dalam sungai yang dalam. Menangis sayulah hati si tua itu kerana kehilangan kapak yang menjadi punca rezeki. Hendak terjun mencari, takut disabak arus, merataplah ia mengenangkan nasib. Maka bersipatilah pari-pari di langit melihat kegundahan si tua tersebut. Lalu turunlah ia bertanya, "Wahai orang tua, kenapa bersedih hati?" Dengan nada perasaan takut dan terkejut, diperamati benar-benar. Maka taulah dia, si pari-pari telah turun ke bumi menyapakan. Lalu diceritakan apa yang berlaku. "Baiklah, akan kubantu mencari kapak engkau yang tenggelam." Lalu dengan serta-merta terjunlah si pari-pari ke dalam sungai yang dalam. Selang beberapa minit, timbullah kembali si pari-pari sambil membawa kapak emas. Lalu dihulurkan kepada si tua. Dengan sedih jawab si tua, "Bukan, ini bukan kepunyaan hamba. Tak mampu hamba ingin memiliki kapak emas ini." Sekali lagi, terjunlah si pari-pari ke dalam sungai sambil membawa kapak perak. Tidak juga si tua itu mengaku kerana itu bukan kapak miliknya. Lagi sekali, terjunlah si pari-pari ke dalam sungai sambil membawa pula kapak gangsa. Tidak juga si tua itu menerimanya, sehinggalah si pari-pari membawakannya kapak besi yang telah uzur. Maka apabila terpandangkan kapak itu, giranglah hatinya kerana itulah kapak miliknya. Lalu si pari-pari menyerahkan kapak tersebut kepada si tua. Sebagai balasan kejujurannya, kapak emas, perak dan gangsa turut dihadiahkan. Maka pulanglah si tua itu seorangan dengan hati yang gembira. Sesampai ke rumah, lalu diceritakan kepada istrinya. Si istri turut gembira dengan kejujuran suaminya. Keesokan harinya, istri si suami itu pun sihat. Pengajaran dan nilai murninya ialah: pertama, bertanggungjawab mencari rezeki. Kedua, tabah dengan segala cabaran dan dugaan. Ketiga, rajin berusaha untuk mencari kayu api di hutan. Empat, jujur dengan hak kepunyaan sendiri. Kelima, sabar walaupun kapak kesayangan jatuh dalam sungai. Sekian, terima kasih.